أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ini dapat kembali kita menyambung kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang disusun oleh Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas hafizahullah taala. Sebuah kitab yang memuatkan hal-hal yang berkaitan dengan amalan-amalan sunnah setahun menurut Al-Quran dan As-Sunnah, iaitu As-Sunanul Hawliyah, yang memuatkan 27 perbahasan, 27 bab. Dan insya-Allah pada malam ini kita akan kembali menyambung bab yang ke-6. Bab yang ke-6 iaitu pada menyatakan sunnah-sunnah yang berkaitan dengan zikir-zikir setelah solat fardu, iaitu yang dimulai dari muka surat 181. Dan insya-Allah pada malam ini kita akan menyelesaikan bab ini, iaitu sebelum ini kita berhenti pada muka surat 184, iaitu pada penjelasan yang berkaitan dengan iaitu zikir ya, yang seterusnya iaitu membaca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar dalam pelbagai wajah, cara dan bilangan. Dan zikir ini adalah zikir yang sangat agung, yang telah kita jelaskan beberapa keutamaan zikir ini. Dan sebagai tambahan terhadap betapa besarnya faedah bagi sesiapa yang berzikir dengan zikir ini, iaitu subhanallah, itu kita panggil ya, tasbih, alhamdulillah, tahmid, Allahu akbar, takbir, dan la ilaha illallah dikenali sebagai tahlil. Ini adalah 4 kalimah yang besar sekali faedahnya, ya, sebagaimana telah kita jelaskan keutamaan-keutamaannya. Dan zikir ini kita baca setiap kali selesai daripada solat 5 waktu, solat yang wajib. Kemudian juga zikir ini kita baca iaitu sebelum kita tidur, ya. Dalam sebuah hadis Nabi SAW, ya, sebagaimana yang diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ya, beliau SAW berkata, orang-orang fakir yang diriwayatkan daripada Nabi SAW, iaitu orang-orang fakir datang kepada Nabi SAW. Orang fakir ni maknanya orang yang miskin, yang susah, ya. Para sahabat Nabi SAW yang fakir. Fakir itu ya, orang-orang yang tidak memiliki harta benda dan seumpamanya. Lalu mereka berkata, orang-orang yang memiliki harta benda telah banyak, ya. Orang-orang yang memiliki harta benda, orang kaya ni, mereka telah membulut, ya, mereka telah meraih darjat yang tinggi dan kenikmatan yang kekal. Kerana apa? Mereka solat sebagaimana kami solat, mereka berpuasa sebagaimana kami berpuasa, ya. Dan mereka memiliki kelebihan harta
sehingga menggunakannya untuk menunaikan haji, umrah, berjihad dan bersedekah. Ini orang kaya yang bertakwa di kalangan para sahabat Nabi SAW. Ya, dahlah kaya. Kemudian ya, mereka melakukan amal ibadah yang diwajibkan. Kemudian dapat menunaikan haji, bersedekah dan sebagainya. Jadi para fakir ni tak memiliki harta bagaimana nak bersedekah, bagaimana nak pergi umrah, bagaimana nak pergi haji. Jadi mereka merasa kekurangan. Lalu Nabi SAW bersabda, "Ala uhaddithukum bi amrin in akhadtum bihi adraktum man sabaqakum wa lam yudrikkum ahadun ba'dakum." Mahukah kamu aku ceritakan ya perkara yang jika kamu mengamalkannya, nescaya dapat kamu menyusul, dapat menyaingi, dapat bersama orang-orang yang telah mendahului kamu. Ya. Tu. Dan kamu tidak dapat disusul oleh orang-orang yang di belakang kamu. Man antum baina zahranain illa man amila mislah. Ya. Kamu jadi ya, kecuali orang-orang yang mengamalkan sepertinya. Lalu sabda Nabi SAW tentang perkara itu, yaitu tusabbihun wa tahmadun wa tukabbirun khalfa kulli salatin salasan wa salatin. Hendaklah kamu bertasbih, bertahmid, bertakbir setelah selesai solat, yaitu 33 kali. Nampak? Ini maknanya bagi sesiapa yang tidak memiliki harta, dia tak boleh beramal untuk bersedekah dan sebagainya, namun ada gantinya yang akan menyamai mereka itu, iaitu dengan membaca zikir ini. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 kali. Tu. Ya, jadi ini zikir yang memiliki keutamaan. Baik. Dalam riwayat lain disebutkan daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu dari Nabi SAW, dia bersabda, dua hal yang seseorang itu tidak mengerjakannya, yang seseorang itu mengerjakan secara berterusan ya, oleh seorang hamba muslim, melainkan dia akan masuk syurga. Keduanya sangat mudah, namun yang mengamalkannya sedikit. Apa dia? Bertasbih di setiap kali selesai solat, yaitu 10 kali, yaitu 10 kali ya, tasbih, 10 kali tahmid, 10 kali takbir. Semua itu berjumlah 150 kali dalam lisan, 1500 kali dalam timbangan. Lalu bertakbir 34 kali ketika hendak tidur, bertahmid 33 kali dan bertasbih 30 kali. Semua itu berjumlah 100 kali di lisan, 1000 dalam timbangan. Dan sungguh aku melihat Rasulullah SAW menghitungnya dengan tangannya, yakni dengan jarinya. Mereka berkata, "Wahai Rasulullah, bagaimana keduanya mudah dan yang mengamalkannya sedikit?" Tentang zikir ini. Ya, Nabi SAW berzikir dengan guna jari ini, jari kanan. Ya, subhanallah, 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 subhanallah. Jadi bagi kita berzikir, tasbih ini, takbir, tahmid, tahlil, gunakan jari. Sebab tu bilangan zikir ini ya paling maksimal 100. 100 boleh digunakan dengan sebelah tangan ini. 33. Jadi 99 tambah 1, 100. Jadi mudah sekali sebab setiap jari kita ada 3 ruas. 3 ruas jari inilah jadi bahan pengiraan dan Nabi SAW menggunakannya. Jadi contoh terbaik, ikutlah cara berzikir Nabi SAW dengan menggunakan jari. Ya. Lalu Nabi SAW jawab, "Ya'ti ahadukumus syaitanu fi manamihi fayunawwimuhu qabla an yaqulahu wa ya'tihi fi salati fayuzakkaruhu hajatan qabla an yaqulaha." Syaitan akan datang kepada salah seorang kamu ketika mana kamu akan tidur, lalu menidurkannya sebelum sempat mengucapkannya. Syaitan juga datang pada salah seorang kamu pada solatnya, lalu mengingatkannya akan keperluannya sebelum sempat mengucapkannya. Syaitan dia akan cari jalan supaya kita lalai daripada berzikir dengan zikir ini, kerana memiliki keutamaan. Dalam keadaan tidur, tiba tak ingat dah berzikir ni, terus tidur je. Kerugian. Baik. Sekarang kita masuk kepada zikir yang seterusnya, iaitu ya membaca ayatul kursi. Ayatul kursi. Ayatul kursi ini adalah di antara ayat yang paling dekat dengan kita. Sangat dekat. Sehingga boleh dikatakan rata-rata kita menghafalnya. Kerana apa? Ayatul kursi ini besar sekali faedahnya, banyak sekali keutamaannya. Ya, sebagaimana yang diriwayatkan ya daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW pernah bertanya, ya, bahawa Nabi SAW pernah bertanya kepadanya, apakah ayat yang paling agung di dalam kitab Allah?
Ya, ditanya pada Ka'ab radhiyallahu an, Ubay bin Ka'ab. Nabi SAW tanya, dalam Quran ni ayat apa yang paling utama, paling agung? Lalu dijawab, Allah dan Rasulnya lah yang lebih mengetahui. Lalu Nabi SAW pun mengulang-ulang pertanyaan tersebut. Akhirnya Ubay bin Ka'ab pun menjawab ayatul kursi. Lalu beliau SAW mengatakan, liyahnikal ilmu abal munzir, walladhi nafsi biyadih, inna laha lisanan wa syafataini tuqaddisul malika inda saqil arsh. Mudah-mudahan ilmu menjadi jinak kepadamu, wahai Abul Munzir. Itu kunyah kepada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Demi Rabb yang jiwaku berada di tangannya, sesungguhnya ayat kursi memiliki satu lidah dan dua bibir yang selalu mensucikan Al-Malik, jadi Allah Ta'ala di tiang arash. Ya, hadis ini diriwayatkan oleh Muslim. Tanpa penambahan walladzi nafsi biyadi. Ya. Jadi ini adalah ayat yang agung. Dan ada banyak hadis-hadis yang menjelaskan tentang keutamaan ayatul kursi ini. Baik, kita baca dulu ayat ini, kemudian kita akan ambil faedah secara ringkas dari sudut makna dan tadabbur terhadap ayat yang agung ini, yaitu ayatul kursi, ayat yang ke-255 dalam suratul Baqarah. Sudah menghampiri akhir surah Al-Baqarah yang terdiri daripada 286 ayat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa', wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Allah, tidak ada ilah yang berhak diibadahi selain Dia, yang maha hidup, yang terus menerus mengurus makhluknya, tidak mengantuk dan tidak tidur. Miliknya apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisinya tanpa izinnya. Dia mengetahui apa yang di hadapan mereka dan apa yang di belakang mereka. Dan mereka tidak mengetahui sesuatu pun tentang ilmunya melainkan apa yang Dia kehendaki. Kursinya meliputi langit dan bumi, dan Dia tidak merasa berat memelihara keduanya, dan Dia maha tinggi, maha besar. Jadi ayatul kursi adalah ayat yang paling agung di dalam Al-Quranul Karim, dan dia berada pada surah Al-Baqarah, yaitu ayat 255. Dan ayatul kursi ini adalah ayat yang di antara ayat yang banyak kita baca, yaitu di 3 tempat. Di mana? Yaitu di 3 tempat. Yang pertamanya setiap selesai solat 5 waktu. Yang keduanya adalah sehingga seseorang itu jangan sekali-kali dia hendaklah berusaha sebelum dia bangun daripada selesai bagi salam, sibuk macam mana pun, sebelum dia bangun hendaklah dia membaca ayatul kursi. Kenapa? Kerana sabda Nabi SAW, man qara'a ayatul kursi fi duburi kulli salatin, fi duburi kulli salatin maktubah, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamun. Barang siapa membaca ayatul kursi di belakang setiap selesai solat fardu, fi duburi maknanya setelah selesai solat bagi salam, maka tidak ada yang menghalanginya untuk masuk syurga kecuali kematian. Maksudnya tidak ada batas di antara dia dengan untuk dia masuk syurga kecuali maut. Jadi hadis ini menjelaskan tentang betapa besarnya faedah, yaitu membaca ayatul kursi setelah selesai solat fardu. Bukan selesai solat sunat, selesai solat fardu. Ada orang dia selesai saja solat wajib. Kenapa? Bangun selesai solat wajib, terus dia solat ba'diyah atau qabliyah, ba'diyah, solat sunat 2 rakaat. Ini menyelisih sunnah. Sepatutnya dia duduk dulu dan dia berzikir. Dan zikir itu adalah zikir yang sahih daripada Nabi SAW. Setelah selesai dia berzikir, barulah dia bangun untuk solat sunat.
Bukan solat sunat dulu baru berzikir. Salah kaedahnya. Ya, ada orang seperti itu. Selesai bagi salam, langsung dia bangun, dia pergi ke belakang, dia solat sunat. Ni sunnah mana yang dia ikut ni? Ni masalah. Ya. Cuba lihat di masjid dan surau. Ada orang seperti itu. Selesai saja bagi salam, dia pun solat sunat. Lalu dia pun duduk berzikir. Padahal kalau dia nak bangun, sekurang-kurangnya dia telah menyelesaikan membaca ayatul kursi. Kerana besarnya faedah sebagaimana yang disebut oleh Nabi SAW, yaitu man qara'a ayatul kursi fi duburi kulli salatin maktubah lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut. Itu sebabnya kita kena mengetahui tentang amalan Nabi SAW. Sebagaimana contoh tentang wuduk umpamanya. Barang siapa yang berwuduk dari rumah, ya, dia berwuduk di rumah, dia menyempurnakannya, ya, kemudian dia datang ke masjid, datang ke surau, maka dia akan mendapat faedah, diampuni dosa-dosa dia, gugur. Ya, jadi hadis itu menjelaskan jelas, iaitu berwuduk di rumah. Sebab itu jangan kita, ya, alpakan sunnah yang satu ini. Sebab apa? Nabi SAW mencontohkan demikian. Ya, orang kita bila datang sunnah seperti ini, dia kata apa salahnya? Ya, salah ke saya nak berwuduk di masjid, di surau? Padahal Nabi SAW sebut begitu, maka berwuduk sajalah di rumah. Apa yang masalahnya? Betul kan? Macam juga ayat kursi ni. Ya. Sibuk macam mana pun, kecuali memang sibuk tak dapat dielakkan, tapi takkanlah memanjang sibuk. Betul kan? Ada orang tabiat pelik, biar ajaib. Setiap kali solat saja, bagi salam saja, barangkali dia istighfar dia kali terus bangun. Solat sunat dia. Nak kejar ke mana? Padahal dia tak pergi mana pun setelah solat tu. Ada juga di situ. Kasihan. Sepatutnya para imam, para ustaz yang menjadi ahli karya di masjid surau kena tegur orang seperti itu. Jangan buat amalan yang merugikan dirinya. Inilah dia orang yang jahil. Kasihan. Betapa banyak orang yang beramal tapi khilafus sunnah. Dia rasa betul dah dia. Bagus dah dia. Rupanya tidak benar perbuatannya. Padahal dia adalah ahli surau, ahli masjid. Bertahun-tahun dia berada di situ. Ya. Masya Allah. Sungguh satu perkara yang sangat malam. Sebab itu pentingnya ilmu. Ya. Jadi ini di antara keutamaan ayatul kursi. Ya, berkata Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, telah sampai kepadaku dari syekh kami, yaitu Abul Abbas Ibn Taymiyah rahimahullah, bahawa dia berkata, aku tidak pernah meninggalkannya setiap kali aku selesai solat. Tengok para ulama yang berjalan di atas sunnah. Setelah mengetahui keutamaan, Allah bagi anugerah syurga. Ya, jadi bila Allah bagi anugerah syurga, takkan kita nak memudahkan perkara itu. Betul kan? Jadi tak akan ditinggalkan. Sebab apa? Nak mengharapkan ganjaran syurga. Kalau orang buat take for granted, ya, buat mudah, maka bagaimana dia nak meraih syurga? Dalam perkara yang very basic ini pun dia tidak mengendahkan. Seolah-olah Allah bagi dia satu hadiah yang istimewa, dia tak nak terima. Woi, hebat benar orang seperti ini. Ini mafhumnya begitu. Baik. Jadi itu di tempat yang pertama. Maka jangan lalaikan daripada membaca ayatul kursi setiap kali selesai solat wajib. Yang kedua di mana kita baca, iaitu pada zikir pagi petang. Ya, sibuk macam mana pun, ya, maka jangan lupa untuk kita membaca ayatul kursi. Ya, zikir pagi petang. Kemudian yang ketiga di mana? Sebelum kita tidur. Sebelum kita tidur, hendaklah kita membacanya. Maka ini di antara 3 tempat yang dikhususkan oleh Nabi SAW untuk kita membacanya. Kerana, ya, kandungan ayat ini merupakan himpunan yang sempurna yang berkaitan dengan Allah Ta'ala dari 3 sisi. Yaitu dari sisi Ar-Rububiyah Allah Ta'ala, dari sisi Al-Uluhiyah Allah Ta'ala, dari sisi Al-Asma' was Sifat. Ya, dan hal-hal yang berkaitan dengan, ya, kekuasaan Allah Ta'ala, ya, terhadap alam ciptaannya dan haknya untuk diibadahi. Ya. Baik, mari kita lihat maksud satu persatu. Dan uniknya ayatul kursi ini, ya, ayatul kursi ini dia satu ayat, tapi padanya ada 10 kalimat yang berdiri sendiri. Tulis. Ya, dalam program mengakrabkan diri dengan Al-Quran, ada satu soalan kita ajukan. Sebutkan di dalam Al-Quran ada satu ayat yang menyamai ayatul kursi. Samanya dari sisi mana? Iaitu juga satu ayat terdiri daripada 10 kalimat yang berdiri sendiri. Boleh dirujuk kembali pada kuliah tersebut. Adapun di sini kita akan menjabarkan hal yang berkaitan dengan 10 kalimat yang berdiri sendiri
yang terkandung di dalam ayatul kursi. Yang pertama kalimatnya adalah yaitu Allahu la ilaha illahu. Allah tidak ada yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Dia. Ini adalah pemakluman, pemberitahuan daripada Allah Ta'ala kepada kita kesemuanya, bahawa Allah Ta'ala itu Dia Maha Esa dari sisi al-uluhiyahnya, iaitu dari sisi ketuhanannya terhadap seluruh makhluknya, iaitu tentang kewajipan seorang hamba untuk memasrahkan dirinya tunduk taat patuh dalam menjadikan Allah Ta'ala sebagai Rabb yang wajib dia ibadahi, menyerahkan jiwa dan raganya, total submission dalam beribadah kepada Allah Ta'ala, iaitu mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya, dan pada masa yang sama melepaskan diri daripada syirik dan sekutu-sekutunya. Itulah dia makna Islam. Sebagaimana Nabi SAW menyebutkan, Ra'sul amru al-Islam wa amuduhu as-salah wa dhirwatu sanamihi al-jihad fi sabilillah. Pokok Ra'sul pokok segala urusan apa dia? Al-Islam. Mana al-Islam? Itulah dia kalimah syahadatain, la ilaha illallah. Kalimah syahadah la ilaha illallah, jadi muslim dia. Aslim taslam dengan kalimah ini. Berjalan di atasnya, mati di atasnya, maka selamat di dunia, selamat di akhirat. Dengan apa? Menegakkan hak kalimah itu, iaitu la ma'budah bihaqqin illallah. La ma'budah bihaqqin illallah. Jadi tidak ada Rabb yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah. Dan kita telah mempelajari bab ini dalam dua kitab. Satu berkaitan dengan iaitu tauhid, makna dan syarat dan rukun tauhid. Yang kedua iaitu tentang lawannya, iaitu syirik. Syirik dan perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Maka kalimah ini la ilaha illallah merupakan penegasan seorang hamba. Ingat, dalam hidupnya sepanjang usianya di atas dunia ini, hendaklah dia iaitu menyerahkan dirinya sepenuhnya, tunduk patuh terhadap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sekali-kali tidak mengambil sekutu dalam beribadah kepada Allah. Itu secara ringkas. Adapun perincian bolehlah kita rujuk dalam perbahasan tentang kalimat tauhid ataupun syarah kalimah syahadatain secara terperinci dengan mempelajari 5 perkara. Ini wajib, fardu ain bagi kita. Yang pertama, makna kalimah syahadatain itu, kemudian rukun syahadatain, kemudian syarat-syarat syahadatain, pembatal-pembatal syahadatain, dan natijah syahadatain. 5 ini mesti lepas. Kerana 5 ini adalah perkara yang akan menjaga kita, membentengi kita, memberikan kita panduan agar kita selamat di dunia dan kita selamat pada hari pertama. Kerana hari pertama soalan yang diajukan adalah berkaitan dengan perkara ini, iaitu hal yang berkaitan man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Tiga-tiga ni tersimpul dalam kalimah ini. Baik, dan itu jugalah yang nanti akan kita diajukan soalan yang sama ketika kita berdiri di hadapan Allah di negeri akhirat, sebelum diajukan tentang ibadah solat. Baik. Yang kedua kalimatnya adalah Al-Hayyu Al-Qayyum. Al-Hayyul Qayyum, yang maha hidup kekal lagi terus menerus mengurusi makhluknya. Maknanya adalah Allah dialah yang maha hidup, maha kekal, tidak akan pernah mati. Dialah yang menguruskan semua alam ciptaannya ini. Maka semua yang ada di bumi ini, yang ada di langit, semua berhajat dan memerlukan Allah Ta'ala. Sedangkan Allah Ta'ala tidak memerlukan terhadap ciptaannya, termasuk kita. Kita diperintahkan untuk beribadah, tidak langsung mendatangkan apa-apa tambahan manfaat kepada Allah. Tetapi yang meraih manfaat siapa? Kita. Allah memerintahkan kita, sebagai bentuk tanda kita sebagai hamba-Nya. Allah uji kita dengan perintahnya. Tapi Allah tidak memerlukan seluruh amalan kita, kerana Allah tidak berhajat sama sekali. Jadi Al-Hayyu Al-Qayyum ini adalah merupakan penjelasan tentang dalamnya terkandung 2 nama Allah yang maha indah. Nama Allah yang paling agung berpusat, bermuara, berasal daripada 2 nama ini, iaitu Al-Hayyu yang maha hidup, Al-Qayyum yang terus mengurus makhluknya. Sebab itu
Nabi SAW dia menjelaskan, Ismullahil a'zam alladhi idza du'iya bihi ajab fi salat. Suratil Baqarah wa Ala Imrana wa Taha. Nama Allah yang paling agung yang jika berdoa dengannya nescaya akan dikabulkan. Terdapat dalam 3 surah, yaitu Al-Baqarah, Al-Imran dan Taha. Ayat apa? Ayat ni. Sebagaimana dalam surah Al-Baqarah, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dalam surah Al-Imran, ya, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayat kedua. Dalam surah Taha ayat 111, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Ya. Dan tunduklah semua wajah dengan merendah diri kepada Rabb yang maha hidup, yang maha kekal, lagi sentiasa mengurus makhluknya. Jadi Al-Hayyu Al-Qayyum ini ada pada 3 ayat, pada 3 surah. Barang siapa yang bertawassul dengan nama Allah yang maha agung ini, maka pasti akan dimustajabkan doa. Kita doa, Ya Allah, Ya Hayyu Ya Qayyum. Boleh saja tambah nama lain, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayyu Ya Qayyum. Nak minta, apa nak minta? Ya. Ini Allah Ta'ala menerusi lisan Nabi SAW mengajar kepada kita bagaimana bentuk berdoa. Ya. Ini bentuk apa? Tawasul tingkat tertinggi. Tawasul yang memiliki keutamaan nombor 1 rankingnya, yaitu dengan bertawasul menyebut nama-nama Allah sebagai sandaran dalam permohonan seorang hamba kepada Rabbnya, yaitu dalam bentuk apa? Yaitu al-isti'anah. Ya, al-isti'anah, minta kepada Allah. Ya, minta apa saja yang kita ingin. Ya, sebagaimana nanti akan datang penjelasan, yaitu kalimah seterusnya, yaitu tentang syafaat. Ya, jadi, ya, ini adalah nama Allah yang paling agung. Inna fihi ma ismallahil a'zam. Ya, sesungguhnya di kedua ayat tersebut terdapat nama Allah yang paling agung. Jadi Al-Hayyu Al-Qayyum. Maka sebab itulah kalau kita mempelajari tauhid al-asma' was sifat, maka kita akan lebih dekat kepada Allah, lebih menyintai Allah Ta'ala, ya, dan lebih bersungguh dalam melakukan amal ketaatan. Kenapa? Kita kenal Allah dari sisi nama-namanya yang maha indah, yang padanya tersimpan sifat-sifatnya yang maha agung. Kerana kaedah, di antara kaedah tentang asma' was sifat, tentang al-asma' al-husna, ya, segala nama-nama Allah yang husna, yang maha baik, maha indah itu terkandung padanya sifatnya. Jadi perbahasan tentang nama ni luas. Ya. Maknanya sifat itu banyak. Ya, sifat Allah tak terhitung, nama Allah juga tak terhitung. Boleh faham ni? Jadi 2 nama Allah yang maha agung. Maka berdoalah dengan, ya, bertawasulkan dengan nama-nama Allah yang al-husna ini. Baik. Jadi ini merupakan penegasan seorang hamba dalam mentauhidkan Allah dari sisi tauhid al-asma', ya, was sifat. Baik, yang ketiga, kalimah yang berdiri sendiri adalah la ta'khuzuhu sinatun wala naum. Tadi dalam bentuk penetapan sifat-sifat Allah Ta'ala, penetapan, ya, sifat-sifat yang wajib yang kita ketahui tentang Allah Ta'ala, Al-Hayyu Al-Qayyum. Ya. Sekarang la ta'khuzuhu sinatun wala naum, yaitu penafian. Dalam belajar akidah dia panggil sifat salbiyah. Ya. Iaitu sifat yang dinafikan daripada Allah Ta'ala, mustahil ada pada Allah, iaitu tidak mengantuk dan tidak pula tidur. Jadi ini menjelaskan bahawa Allah itu ternafi padanya segala kekurangan, segala cacat. Ya, ya, segala kekurangan dalam 4 perkara. Apa? Iaitu yang pertama dari segi zat Allah, sifat Allah, perbuatan Allah, nama-nama Allah. Nampak? 4 perkara ni ternafikan segala-galanya. Ya. Iaitu Allah di sini disebut tidak mengantuk dan tidak pula tidur. Kita makhluk mengantuk, tidur. Bahkan ada yang kuat tidur, ada yang sering mengantuk, ya, manjang mengantuk, siang mengantuk, malam mengantuk, pantang duduk mengantuk. Duduk dalam belajar ilmu lagi cepat mengantuk, tidur terus. Lepas subuh tidur, tengah hari tidur, lepas zuhur tidur. Tak ada kerja dia, tidur sepanjang-panjang. Bulan puasa tidur, kuat tidur. Ini penyakit. Ya. Ini makhluk. Ya, Allah Ta'ala tidak sekali-kali. Allah Ta'ala maha suci. Allah Ta'ala daripada bersifat demikian. Kerana dia adalah
Rabb. Ya, Allah dia adalah Rabb yang kita ibadahi, yang maha sempurna, maha memiliki nama-nama yang indah, memiliki sifat-sifat yang maha agung. Ya, jadi Allah ya tak pengantuk, tak tidur. Ya, sentiasa jaga, mengurusi makhluknya. Itu. Jadi ini ayat kedua menetapkan sifat-sifat atau nama-nama Allah. Kalimah yang ketiga menafikan Allah daripada segala sifat kekurangan. Maka kiaskanlah kepada ya perkara-perkara yang lain. Ya. Kemudian ya, dalam hadis Nabi SAW, Nabi menyebutkan tentang bab ini. Ya, sebagaimana yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim. Ya, Nabi SAW, ya, hadis daripada Abu Musa radhiyallahu an, dia mengatakan bahawa Nabi SAW berdiri di hadapan para sahabatnya radhiyallahu anhum dan menyampaikan 4 kalimah. Inna Allah la yanam. Ya, sesungguhnya Allah itu tidak tidur. Wala yanbaghi lahu an yanam, dan tidak layak baginya tidur. Inilah akidah. Jadi belajar berakidah bukan payah. Kalau ikut kaedah Nabi SAW. Yang payahnya kalau ikut kaedah lain daripada Nabi SAW. Akalnya yang paling parah akal Aristotle. Payah. Lama-lama tak kenal Allah. Akhirnya nafi kan sifat-sifat Allah Ta'ala. Mula dia tukar. Ya Allah tak mungkin macam ni. Ni macam makhluk ni. Tukar-tukar. Tu penyakit. Ya, rosak tu racun yang membinasakan, lagi mematikan. Kalau Nabi SAW menjelaskan Rabbnya kepada kita. Dan kita selalu sebut tentang kaedah ketika berinteraksi dengan al-asma' wa sifat. Mesti ada 3 perkara. 4. Allah Ta'ala dia maha ghaib. Tak ada satu makhluk yang pernah melihat Allah Ta'ala. Tu kena ingat. Sebab ada kaitan dengan yang kedua. Yang paling mengetahui tentang Allah Ta'ala siapa? Dirinya sendiri. Dan Allah Ta'ala mengkhabarkan tentang nama-nama dan sifatnya agar kita mengenalinya dalam Quran. Yang paling mengetahui di kalangan hamba-Nya manusia ni siapa? Nabi SAW. Dan Nabi menjelaskan kepada kita menerusi sahabatnya dengan terang dan jelas seperti ini hadis ini. Innallaha la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam. Sesungguhnya Allah tidak tidur dan tidak layak baginya tidur. Wadih tak? Jelas tak? Faham tak? Sangat faham, mudah je. Ya. Yakhfidul qista wa yarfa'uh. Dialah yang merendahkan neraca timbangan dan menaikkannya. Faham tak? Ini adalah sifat Allah, iaitu sifat fi'liyah Allah. Ada nanti sifat zatiyah, fi'liyah dan sebagainya. Ya. Ni perbuatan Allah. Ya, Allah nak berbuat apa saja boleh berbuat bila-bila. Contoh Allah istiwa, Allah turun ke langit dunia, ya, dan pelbagai lagi. Tu. Jadi dialah yang merendahkan neraca timbangan dan menaikkannya. Ya. Kemudian yarfa'u ilaihi amalun nahari qabla amalil laili. Diangkat kepadanya amal siang hari sebelum amal malam hari. Jelas tak? Jelas. Amal akan diangkat sampai kepada Allah. Ya. Amal siang sebelum amal malam hari. Ya, kemudian wa amalul laili qabla amalin nahar. Dan diangkat pula kepadanya amal malam hari. Ya. Sebelum amal siang hari. Hijabuhun nur awin naru law kashafahu. Ya. La ahraqat subuhatu wajhi mantaha ilaihi basarahu min khalqi. Ya. Hijabnya yang penghalang pandangan makhluk padanya adalah cahaya, atau ya, dalam riwayat lain api. Seandainya dia menyingkapnya, nescaya sinar wajahnya akan membakar apa saja daripada makhluk-makhluknya yang diliputi oleh pandangannya. Ni di dunia manusia tak ada satu pun boleh lihat wajah Allah secara direct. Ya, di antara satu-satunya Rasul yang minta adalah Nabi Musa AS. Ya, Allah minta perhatikan ke gunung, hancur gunung. Ya, kerana belum layak. Di dunia hukumnya berbeza. Kita ni tidak memiliki ketahanan, tak kuat. Jangankan tengok wajah Allah Ta'ala, tengok matahari pun tak mampu, betul kan? Ini pemilik matahari. Tapi di negeri akhirat Allah bagi kita kekuatan. Berbeza. Cuba tengok. Tengok, berbeza tak hidup di dunia dan hidup di akhirat? Sangat berbeza. Sebagaimana yang telah kita paparkan ketika membicarakan tentang berdirinya kita ini nanti di hadapan Allah di padang mahsyar. Ya, berapa lama? Satu hari sama 50,000 tahun. Bagaimana keadaan? Matahari didekatkan sejauh 1 mil, satu batu. Terlalu dekat. Dalam keadaan telanjang mungkin, naked, fully naked, all of us. Ya, nobody. Exception, ada exception untuk seseorang pun, walaupun Rasul termasuk semuanya. Lama tanpa minum, walaupun seteguk pun. Peluh pula mengalir.
Tak dry off diri kita ni. Tak kering. Tak tiga tulang. Still macam tu. Nampak berbeza tak? Jadi takkan sama tu alam akhirat dengan alam dunia. Takkan sama. Sebab tu Allah bagi keistimewaan nanti bagi orang beriman dapat melihat wajah Allah. Allah angkat kesulitan di dunia itu. Ya, di sini tengok ni. Ya, di dunia takkan boleh. Hingga terbakar makhluk. Terbakar, hancur gunung. Tapi di akhirat Allah menyatakan inilah manusia lisan Nabi SAW nikmat al-ziyadah dalam hadis, iaitu dapat melihat wajah Allah. Bahkan dalam hadis disebutkan ahli syurga akan mengunjungi Allah Ta'ala pada hari Jumaat. Mengunjungi, melihat dan berbicara. 3 nikmat. Ni, ya, manhaj salaf mengimaninya. Selain daripada itu, mereka kebingungan. Macam mana nak menetapkan? Sebab di dunia mereka takwil. Mereka menolak Allah istiwa alal arsh. Kalau begitu, Allah bertempat. Nanti di negeri akhirat, bagaimana kamu nak lihat Allah? Allah akan maha mampu melakukan apa yang ingin dia lakukan. Maka dia buka hijab, hambanya boleh melihat. Sebagaimana hadis Nabi SAW menyebutkan, kamu akan melihat Allah Ta'ala sama seperti mana kamu melihat bulan pada bulan purnama. Bukan menyamakan bulan dengan Allah, menyamakan cara melihat. Maknanya kamu tidak berebut-rebut, tidak berdesak-desakan. Macam kita tengok bulan di langit. Nampak berebut tak? Masing-masing di posisi masing-masing. Nampak angle masing-masing. Bulannya indah, Masya Allah. Ya, tenang mata melihat. Tengok Nabi SAW bagi perumpamaan. Bukan bagi perumpamaan melihat matahari. Matahari di dunia tak mampu. Di akhirat Allah bagi kita keistimewaan. Allah angkat hijab. Allah bagi kekuatan pada hamba-Nya. Tengok. Manusia yang diseksa dalam azab api neraka. Allah bagi kekuatan ketahanan. Bukan ketahanan tak sakit. Tapi tahan dia. Yes. Dibakar dengan api. Ya, untuk tempoh masa yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Selama-lamanya bagi orang kafir. Bagi orang munafik selama-lamanya. Bayangkan. Dah habis terbakar hangus. Tumbuh balik. Dan begitulah seterusnya. Diseksa. Nampak tak? Sehingga kalau ditanya perbandingan hidup di situ satu hari dengan dunia, tak ada nilainya. Seorang sekejap saja hidup di dunia. Masya Allah. Jadi tengok Nabi SAW terangkan tentang Robnya. Sangat jelas. Sebagaimana Nabi SAW berhenti di sini, kita berhentilah. Jangan duk tanya. Ya Allah, tak tidur tu macam mana? Ya, kita ni tak, kalau tak tidur kan payah. Pening kepala lah, pakai stres lah. Tak tahu nak buat apa, tak sedap badan. Allah tak tidur ni, Allah buat apa ni soalan syaitan. Ya, ni ahli kalam dia kena yang ni ya. Dia kena yang ni. Dia mula mempertikaikan satu-satu. Ya Allah, dia tak ada pekerjaan ke? Asyik turun je. Negara sana pukul 9, negara sini pukul 10. Sekejap lagi turun sana, turun sini. Ya Allah, dia akalan yang sungguh jahat, yang sangat membinasakan ahli kalam. Sungguh. Mereka kena racun yang sangat berbisa daripada tipu daya iblis. Kalau dia lihat pada hadis Nabi SAW ni, pasti jiwa mereka akan tenang. Ini akal yang sihat dipandu oleh wahyu. Tapi kalau dia nak pandu wahyu dengan akal dia, itu yang dia rosak. Dia mula memikirkan Allah ni macam dia. Premis dia mula-mula, dia fikir Allah tu macam dia. Lalu dia pun mulalah datang kaedah-kaedah yang merosakkan. Dan yang ajaib sekali adalah kaedah itu diambil daripada Aristotle. Orang kafir. Patut ke? Patut ke? Tapi begitulah, kalau dah terjatuh ke dalam fitrah ni, sungguh membinasakan, nak keluar sulit sekali. Namun kita kena sampaikan, untuk menyelamatkan saudara-saudara kita, kembalilah kepada wahyu. Kembalilah kepada cara Nabi SAW dalam memperkenalkan Robnya kepada kita. Berpuas hatilah. Ya. Kita nak melebihi sempadan yang diterangkan oleh Nabi SAW. Siapa kita? Kita bukan pernah melihat Allah Ta'ala secara langsung. Nampak tu prinsip pertama tadi. Betul kan? Ya. Yang paling kenal tentang Allah, dia sendiri. Dan dia menjelaskan pada kita. Yang paling mengetahui di kalangan hambanya Nabi SAW. Dia menjelaskan pada kita. Kenapa kita nak pergi ambil Tok Guru Aristotle tu pula nak kenal Allah Ta'ala? Pasti kamu akan binasa. Sebab itu hadis kita sebut. Taraktukum ala mithlil bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Pasti kamu akan binasa. Mereka berada di atas agama dalam keraguan-raguan. Akhirnya mereka tak mengenali Allah secara benar. Sebab itu ahli hakikat yang sebenar, ahli makrifat adalah sesiapa saja yang berjalan di atas manhaj salaf. Tariqah Muhammadiyah, kerana beri nama. Itulah tariqahnya Nabi SAW. Berjalanlah. Jangan diambil tariqah-tariqah yang menyimpang, yang membawa manusia tak sampai kepada tujuan. Yang mereka merasakan mereka sampai, sebenarnya mereka berada di awang-awangan. Kasihan. Kembalilah kepada cara Nabi SAW. Hadis ini. Kemudian, itu yang kalimah yang ketiga. Kalimah yang keempat, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kepunyaannya lah apa yang ada di langit. Ini merupakan pemberitahuan Allah Ta'ala kepada kita bahawa Allah Ta'ala dia maha kaya.
Al-Ghani. Semua yang ada di atas muka bumi ni, semua yang ada di alam yang kita nampak, yang kita tak nampak, yang ghaib, yang zahir, semuanya adalah milik Allah. Ini menjelaskan bahawa kita ini adalah fakir. Kita adalah fuqara. Ya. Di dalam ayat lain Allah terangkan, in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani 'abda. Laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Tidak ada seorang pun di langit dan di bumi, ya, melainkan akan datang kepada Yang Maha Pemurah selaku seorang hamba. Kita ni termasuk di antara hamba-hamba Allah. Kucing hamba Allah tak? Hamba Allah. Pohon semuanya hamba. Cuma mereka itu tak kena syarat macam kita. Kita ni Allah bebankan dengan pelbagai ujian. Ya. Allah jadikan kita ini pemakmur dunia. Dan Allah turunkan kewajipan-kewajipan. Sejauh mana kita melaksanakan dan memenuhi, ya, apa yang telah Allah tetapkan bagi kita. Ya. Jadi tidak ada seseorang pun di langit dan di bumi melainkan akan datang kepada Allah Yang Maha Pemurah selaku seorang hamba. Malaikat Allah, mereka adalah abdun, hamba. Jin, syaitan, semuanya adalah hamba. Manusia, hamba. Ya. Sesungguhnya Allah telah menentukan jumlah mereka dan menghitung mereka dengan hitungan yang teliti. Dan tiap-tiap mereka akan datang kepada Allah pada hari kiamat dengan sendiri-sendiri. Surah Maryam. Each of us, we will, ya, akan datang di hadapan Allah, ya, sendiri-sendiri, nafsi-nafsi. Isteri dah tak jadi, tak kenal lah, jadi musuh lagi barangkali. Suami tak peduli daripada isteri, isteri tak peduli pada suami, anak tak peduli kepada abang, adik, kakak, semua tak peduli. Masing-masing tersibukkan dengan urusan diri masing-masing. Sebab tu we are fully responsible for our choice and our deeds. Kita tak boleh salah sesiapa pun. Hatta syaitan yang menipu kita tu, yang kita ikut pun tak boleh disalahkan. Dia pun melepas diri. Di dunia kita boleh salahkan orang itu, orang ini. Ini sebab kau lah jadi punca begini, sebab kau. Tapi di negeri akhirat, there is no way out. You cannot escape. You are fully responsible for your own what? Decision you make, action you take. You will fully responsible and accountable. Kita ni akan bertanggungjawab dan akan, ya, accountable terhadap seluruh perbuatan kita. Tak boleh lagi dah. It's not time for you to blame others. Ya, bukan masa tu. Di negeri akhirat bukan masa untuk menyalahkan orang lain. Walaupun, ya, dinyatakan saling menyalahkan di antara satu sama lain. Di mana? Di dalam neraka. Orang masuk neraka menyalahkan iblis. Syaitan melepas diri. Kamu ikut aku buat apa? Sebab tu Allah bagi kita akal. Ingat kaedah agama. We are fully responsible. Bukan ustaz, bukan tuan guru. Ustaz, tuan guru tu hanya sebagai panduan saja. Mereka bukan Tuhan, mereka bukan Rasul. Dan mereka juga mesti ditimbang dengan neraca kebenaran. Apa saja yang mereka keluar daripada lisan mereka, qala Allah wa qala Rasul dah huraian-huraiannya, kena filter. We have to filter. We have to verify, and then we can validate. Then we choose. That as our choice. Boleh faham? Sebab tu Allah bagi akal ni. Jangan ikut membuta tuli. Sebab itu Islam menentang, melarang, mengancam taklidul a'ma, ikut membuta tuli. Macam kita lah, macam-macam orang forward. Forward tentang urusan dunia, COVID. Ya. Hantar pesan, orang lain dia pesan. Beli arang, ketuk-ketuk tumbuk, letak luar rumah, letak dalam rumah. Bapak COVID, semuanya jalan, tak boleh jalan. Ui, hebatnya. Kita pun forward pula. Ui, percayanya. Ya Rabbi. Cek dulu. Berita tu betul ke tidak? Terbukti ke? Mana eksperimennya? Dengan penuh confident. Tak sebut pun insya-Allah. Guarantee. COVID, bapak COVID pun tak ada lagi. Selamat, diserak oleh si arang. Macam tu orang percaya. Kalau gitu patutnya kolonnya terletak dekat hospital. Kenapa tak ada cadang kepada hospital tu? Pasang arang situ. Betapa manusia ni akal dia sampai tahap tu boleh jadi. Padahal yang Nabi SAW ajar dia tak disarankan. Baca zikir, pendinding, itu perisai paling kuat. Bertawasul dengan nama tadi, Al-Hayyu Al-Qayyum. Patut dipesannya itu. Aduh, dah letih. Ya. Di forward ke berkata tempat. Sebab tu bila terima berita jangan asal forward. Termasuk dalam nanti kaziban, kazib. Nabi SAW apa? Cukuplah seorang itu dinamakan pendusta bila dia sampaikan apa saja yang dia dengar, walaupun betul.
Sebab apa? Maklumat tu pertama, first we have to verify dulu, tabayun. Verify. Ya. Kalau betul, then validate. Betul kita validate. Kemudian nak sebar, tanya dulu soalan. Ada manfaat tak? Kau takut timbul fitnah? Perlu ke kita hantar maklumat seperti ini? Kalau perlu datang manfaat, then proceed. Ini tak asal dapat hantar saja. Ini macam mana ni? Betapa banyaknya pendusta di zaman kita kena hukum itu. Kazib Nabi SAW sebut. Cukuplah seorang itu dinamakan pendusta apabila dia sampaikan apa saja yang dia dengar. Betapa banyak manusia yang jatuh dalam ancaman Nabi SAW. Apa lagi, atas lagi, dia berdusta atas nama Nabi SAW. Dia mempersiapkan diri dia bukan kebinasaan diri dia. Nanti dihumban dalam neraka. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Oh, sebar hadis tentang keutamaan satu Muharram, puasa pada bulan Muharram, satu hari bulan, bagai-bagai. Tengok-tengok hadis mautu, hadis palsu. Dia minta ampun, minta maaf, bagai-bagai. Ini penyakit. Masuk je awal Muharram, satu hari bulan, saya jika ada dosa, saya minta maaf lah pada semua. Siapa ajar dia begitu? Siapa ajar dia? Setiap masuk awal bulan, awal tahun, suruh minta maaf. Minta maaf ni bukan dikhususkan pada hari tertentu. Ya, pada bulan tertentu. Awal tahun, di hujung tahun. Nabi SAW tak ajar begitu. Ya, nak minta maaf tu bila-bila. Bukan dikhususkan. Jangan dikhususkan sesuatu yang tak dikhususkan oleh syariat. Ni masalah bila tidak ada prinsip dalam beragama. Betapa banyaknya manusia yang tersasar daripada agama Islam yang benar. Sebab tu kena belajar. Sebab tu kena tadabbur Quran, tadabbur hadis. Duduk dalam majlis ilmu tauhid yang benar. Ya, daripada qala Allah wa qala Rasul. Memahaminya dengan benar. Ya, daripada para guru-guru yang benar yang berjalan di atas manhaj itu. Jika tidak, nanti akan menyesal di negeri akhirat. Habis masa. Tiba-tiba ilmu yang dipelajari adalah ilmu yang sia-sia. Mardudun. Ditolak. Rugi tak? Rugi. Sebab itu Allah ingatkan kita. Wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Jika kamu ikut majoriti manusia di atas muka bumi ni, saya mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Ni tak tengok, oh ustaz tu ramai follower, tengok ceramah dia sampai 45,000. Ustaz ni kamu ni nak tegur ustaz tu. Kamu ceramah pun 5 orang depan kamu. Tu neraca orang di zaman sekarang, majoriti begitu. Dia tengok orang terkenal. Orang banyak puji, orang banyak ikut. Agama tidak kaedah begitu. Agama bukan melihat ramainya. Agama melihat yang ramai itu kena diukur dengan neraca. Wahyu. Sebab itu berkata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdam. Ya. Al-jamaah itu adalah kamu bermuafakah di atas kebenaran walaupun kamu seorang. Jadi kebenaran diukur bukan majoriti. Itu kaedah orang kafir, demokrasi, nak kerusi. Tak kira orang fasik ke tak fasik, janji sokong dia, menang. Bukan bukti kebenaran. Bukan angkat tangan, bukan. Ya. Kalau nak angkat tangan tu orang betul bertakwa, beriman. Ahlul hal wal aqd tu. Ya. Tu orang yang dipilih untuk melantik pemimpin. Contoh, ini dah tersasar, baik masuk baik tadi. Jadi agama itu adalah berdasarkan dalil. Sebab itu Al-Quran sebut, "Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin." Katalah jika kamu benar, datangkan dalil. Ya, bring your evidence. Shows your argument. Then we discuss. Then we decide. Come to agreement. Mana yang very strong, yang tepat, maka di situlah kita berjalan. Bukan yang berdasarkan assumption, andaian. Ya, berdasarkan hadis dhaif, hadis palsu, nak dijadikan dalil, nak membantah hadis sahih. Mana mungkin? Dan setiap para pendakwah mesti membawa umat kepada teguh di atas Quran, teguh di atas hadis yang sahih. Jangan dibawa umat kepada hadis-hadis yang dhaif, hadis yang palsu. Kerana hadis sahih banyak, sudah cukup. Sudah cukup, kenapa disibukkan? Ya, sungguh, ini satu seruan yang ajaib. Ya. Kenalkan umat kepada hadis sahih. Hadis sahih itu tak terhitung banyaknya. Sebab itu kita sering sebut. Ya. Hadis-hadis Nabi SAW ni, sunah-sunah Nabi SAW ni, habis usia kita pun kita tak sempat nak mampu buat semuanya. Tiba-tiba kita sibukkan diri kita dengan hadis dhaif, hadis palsu. Padahal hadis sahih je ada. Kita pergi promote perkara yang 50-50. Cerdas tak? Cerdas tak orang yang promote 50-50, tinggalkan yang 100%, confirm. Nampak tak? Ni logika akal pun dah boleh diterima. Tapi bila kena syubhat, sebab tu fitnah yang paling berbahaya dari sisi agama adalah syubhat dalam jurusan agama. Kalau jurusan dunia, iaitu syahwat. Syahwat dunia.
Tapi lebih bencana syubhat agama. Ya. Syahwat dunia barangkali di dunia saja. Tapi syubhat agama menyesal di negeri akhirat. Ingatkan datang layak jadi ahli syurga. Tiba-tiba tertolak. Sebagaimana sabda Nabi SAW, Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Maka siapa yang beramal dengan suatu amalan yang bukan daripada amalan kami, kata Nabi SAW, fahuwa raddun. Tertolak, tak terima, letih saja. At that time, it's too late already for you to retract. For you to regret. No more. Apa yang kau tanam, itulah yang akan kau tuai. Tu. Jadi sekarang, kita pastikan. Make sure amalan yang kita lakukan itu adalah tepat dan benar. Baik, kembali. Kemudian kalimah yang kelima. Iaitu, Man zallazi yashfa'u indahu illa bi'izni. Tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisi Allah tanpa izinnya. Ini peristiwa di mana ni? Di negeri akhirat. Di antara perkara yang sangat kita hajatkan adalah tentang syafaat. Dan perbahasan syafaat ini pernah kita bahas secara terperinci ketika kita membicarakan tentang dalam program silsilah akidah sahihah yang membawa ke syurga, iaitu di dua kitab yang pertama. Iaitu pertama dalam kitab Syarh Sunnah oleh Imam Al-Muzani rahimahullah. Di situ ada perbahasan tentang syafaat. Begitu juga kitab yang kedua, Usul Sunnah oleh Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah juga. Ya, adapun secara ringkasnya, apa makna syafaat? Yaitu at-tawassut lil ghairi bi jalbi manfaatin au daf'i madarrah. Yaitu berperantara kepada orang lain untuk memperolehi manfaat atau menolak mudarat. Ya, dan syafaat ini adalah perkara yang wajib diimani, merupakan pokok, salah satu daripada pokok akidah. Ya, dan syafaat ini untuk mendapat syafaat ada syarat-syaratnya. Ya, apa syarat syafaat? Syarat syafaat ada 3. Ya, tulis. Ulang kaji. Ya. Untuk mendapat syafaat ada 3. Menjelaskan ayat ini, tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisi Allah tanpa izinnya. Yang pertamanya adalah yaitu izin dari Allah Ta'ala kepada pemberi syafaat agar dapat memberikan syafaat. Allah Ta'ala bagi izin. Macam mana kita nak tahu? Nanti di negeri akhirat baru tahu. Ya. Siapa yang diberi izin untuk beri syafaat? Tentunya Nabi SAW. Itu Allah izin pada Nabi SAW. Kalau Allah bagi izin. Kalau Allah tak bagi izin, Nabi SAW pun tak boleh bagi syafaat. Jadi mesti yang pertama dari keizinan Allah Ta'ala. Yang pertama. Yang kedua, adanya redha Allah Ta'ala kepada orang yang akan diberi syafaat. Allah redha dia tu untuk dapat syafaat. Yang pertama, mesti ada keizinan daripada Allah. Yang ketiga, iaitu orang yang akan dapat syafaat itu Allah tak akan redha kecuali dia adalah orang yang bertauhid kepada Allah. Jadi kalau orang kafir, orang munafik, tak akan sekali-kali dapat syafaat. Ya. Walaupun di dunia baik bukan main dia. Ya. Bagus dia dalam amal-amal kebajikan, dalam filantropi dia bagus. Dia membantu sana sini, bilion duit dia habis, ada yayasan lagi. Tapi tidak ada nilai. Sebab apa? Dia tidak bertauhid kepada Allah. Kafir lah. Orang kafir, orang munafik. Ya. Jadi ini adalah perkara yang hendaknya diberi perhatian. Ada 3 syarat. Yang pertama, iaitu izin dari Allah kepada pemberi syafaat. Ya. Sebagaimana ketika mana Nabi SAW yang memohon kepada Allah tentang, iaitu agar dimulakan hisab di negeri akhirat. Setelah setiap Rasul didatangi oleh kaum mereka agar minta kepada Allah. Semuanya tak berani, tak mampu. Sebab malu kepada Allah. Kerana kesalahan-kesalahan yang mereka lakukan. Ya, padahal itu bukan kesalahan. Ya, lalu mereka datang pada Nabi SAW. Ya, lalu Nabi SAW pun, ya, Nabi tak menolak. Lalu Nabi langsung saja. Ati tahtal arshi fa akhirra sajidan. Fayada'uni Masya Allah an yada'ani summa yuqal. Aku datang ke bawah arasy Allah, lalu aku menyungkur sujud. Tuh. Nampak tak? Hadis ini menjelaskan Allah mana? Istiwa ala arasy. Nabi SAW datang di bawah arasy, lalu menyungkur sujud, ya, kepada Allah Ta'ala. Maka dia, yakni Allah Ta'ala, membiarkan aku selama waktu yang dia kehendaki. Kemudian dikatakan, Allah Ta'ala berfirman, Irfa ra'sa wa qul tusma' washfa' tushaffa'. Ya, angkat kepalamu. Allah perintah pada Nabi SAW. Katakanlah apa permohonanmu. Nescaya aku akan didengar. Nescaya akan didengar. Ya, dan berilah syafaat. Engkau diberi
kuasa. Dia beri authorize, you are authorized untuk memberikan syafaat. Allah bagi izin baru boleh. Bukan sahaja Nabi SAW datang bagi terus syafaat. Tak. Nabi SAW minta izin dulu pada Allah. Allah benarkan baru boleh. Dan Nabi SAW Allah ajarkan puji-pujian yang maha indah yang tak pernah Nabi SAW puji ketika di dunia. Itu ketika sebelum nak minta syafaat kepada Allah. Allah ajar. Nabi SAW kemudian bersabda, qal fayuhaddu li haddan fa'udkhiluhumul jannah. Nabi SAW kemudian Allah berikan suatu batasan kepadaku lalu aku memasukkan mereka di syurga. Jadi Nabi SAW dalam perbahasan kita telah sebut Allah bagi istimewaan banyak syafaat. Jadi izinkan kepada Nabi SAW. Syafaat yang paling agung nombor 1 untuk seluruh umat, menunjukkan keutamaan umat Nabi SAW atas seluruh umat yang lain. Dan ada banyak perbahasan tentang itu, maka cukup secara ringkas. Boleh dirujuk kepada perbahasan yang berkaitan dengan syafaat dalam syarah terhadap 2 kitab tadi. Kalimah yang ke-6, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan di belakang mereka. Ini menunjukkan tentang apa ni? Tentang ilmu Allah Ta'ala. Ya, Allah Ta'ala dia adalah Al-Alim, yang maha berilmu. Ya, ilmu Allah Ta'ala itu yang meliputi segala sesuatu. Masa lalu, masa sekarang, masa akan datang, ya, dan bila-bila. Ya, Allah Ta'ala dia maha mengetahui yang zahir, yang batin, ya, yang batin, yang terlintas, yang akan, yang terniat nak buat ke depan, semuanya ya di bawah ilmu Allah Ta'ala. Ya. Jadi ini semuanya adalah ya. Jadi bila kita memahami ayat ini, Allah mengetahui apa-apa yang di hadapan mereka dan di belakang mereka akan menjadikan apa? Kita akan sentiasa berwaspada. Kita akan sentiasa merasa diawasi. Kehadiran, keberadaan Allah Ta'ala itu. Keberadaan Allah Ta'ala bukan secara zat, tapi secara apa? Ilmu Allah Ta'ala. Allah maha melihat, Allah maha mengetahui. Sebab Allah istiwa alal arsh. Ya, Allah bersama kita dengan apa? Dengan ilmunya, dengan pengetahuannya, dengan penjagaannya dan pelbagai lagi. Ya, Masya Allah. Ini adalah hal yang berkaitan dengan tauhid. Iaitu kita mengimani, meyakini, menetapkan dan berjalan di atasnya. Ya, maka kita akan sentiasa berhati-hati dan takut untuk bermaksiat. Dan kita akan bersungguh-sungguh untuk melakukan taat kepada Allah. Kita akan jadi orang yang sami'na wa ata'na. Bukan jadi orang yang sami'na wa asayna wa bahasna. Ayat Allah ni bukan begini ni. Tak, kita akan tunduk, patuh, pasrah, taslim. Itu secara ringkas. Ya. Yang ketujuh, wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Dan mereka tidak mengetahui apa-apa dari ilmu Allah Ta'ala melainkan apa yang dikehendakinya. Ya. Allah kurniakan kita ilmu ni terhad, very limited. Sedikit saja daripada ilmu Allah Ta'ala. Sebagaimana dalam kisah apa? Kisah Nabi Musa AS dan Khadir AS ketika ditebuknya perahu tu. Lalu dilihat ada seekor burung datang, hinggap di atas perahu, kemudian mematuk air ke dalam lautan. Lalu kata Khidir AS apa? Ilmu kita ni, ilmu kamu tu, kita ni ilmu diberi oleh orang sama seperti itu. Ya. Mana apa? Perbandingan ilmu kita dengan ilmu Allah Ta'ala yang mengutuskan kita berdua ni. Dalam kasus ni. Secara mudah bahasa. Faham? Seperti itu, burung tu. Setitik air daripada laut yang dia ambil masuk dalam badan dia, paruh dia. Itulah ilmu kita berbanding ilmu Allah Ta'ala. Tak terbanding langsung. Jadi, menjadi pelajaran penting yang pertama apa? Jangan sombong, jangan belagak. Alim macam mana pun, hebat, hafal hadis ratusan, jutaan, hafal Quran, ya, dan berbagai hal yang berkaitan dengannya, hafal itu, kitab itu, matan ini, tapi kamu di sisi Allah tidak ada apa-apanya. Allah bagi, Allah boleh ambil bila-bila. Ya, sebab itu penyakit yang sangat membinasakan adalah iaitu orang yang tak sedar dirinya, iaitu sombong. Orang yang tak sedar dan orang yang lupa dirinya bahawa segala kurniaan yang dia terima semua daripada Allah. Kiaskan kepada yang lain. Dia jadi orang kaya seperti pemilik 2 kebun, tapi tak sedar diri, kufur kepada Allah. Ya, kufur kepada Allah, dan dia rasa harta benda dia itu akan kekal di tangannya. Ya, kebun miliknya itu akan berbuah, panen, productivity, the best. Kaya aku. Ya, cantik tamannya, pohon anggur, pohon kurma mengalir sungai di tengahnya. Dia kata kebun ini tak akan binasa. Seolah-olah dia memiliki kuasa mutlak, dia yang mengaturnya, seolah-olah dia Tuhan. Kemudian dia menafikan pula
Yang menafikan pula ada hari kebangkitan. Maka apa akibat susah itu? Dibinasakan. Membalik-baliklah tangan dia, menyesal. It's too late already. Habis dah harta benda. Sebab tu jangan belagak sombong. Ya. Jangan dia merasa diri tu hebat sebabkan kaya dan sebagainya. Tak. Sebab itu ayat ini mengingatkan kita, ya, bahawa kita ini hidup di dunia ini semuanya adalah pemberian daripada Allah sedikit sahaja. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Ya. Jadi kita ini dari sisi ilmu hebat macam mana pun, ada gelar apa-apa orang bagi gelaran. Ya, tuan guru, tuan syekh, tuan imam, al-allamah, al-imam, bagai-bagai. Ya, jangan tertipu. Kerana Allah bagi kita sedikit. Hebat macam mana pun, kita itu adalah fakir di sisi Allah. Yang maha kaya adalah Allah Ta'ala. Sebab itu, hidup ini jangan sekali-kali berjalan di atas, iaitu selendang kesombongan. Kerana orang yang sombong tak akan masuk ke syurga walaupun sebesar zarah. Sebab sombong adalah asbab pertama makhluk dihumbankan ke dalam neraka, keluar daripada syurga dihalau, iaitu iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dapat terus gelaran chalk stempel kafir dia. Sebab apa? Aba, enggan. Wastakbar, takabur, sombonglah. Rasa diri lebih hebat daripada orang lain. Bila rasa diri lebih hebat daripada orang lain, dia tak mau orang lain mengatasinya. Datang hasad. Hasad yang membinasakan seperti api dalam sekam. Sifat-sifat ini adalah sifat yang sentiasa ada pada setiap manusia, kecuali sejauh mana dia selamat daripadanya, dia dapat mengecilkannya dan menjaga kecilnya. Ya, dia ibarat bara api je. Dia tak membesar jadi api. Ya. Itu kita kena jaga. Ya. Jadi ini perkara yang bukan senang. Perkara di antara perkara yang paling sulit diuji dari sisi ini. Betapa banyak manusia yang terjatuh sombong. Ya. Dan walaupun tak sombong, tengok Allah bagi pelajaran berguna kepada kita tentang kisah siapa? Nabi Musa AS dan Khidir AS. Padahal memang, ya, pernyataan Nabi Musa AS ketika ditanya, ada tak orang yang lebih alim daripada kamu? Jawapannya tiada. Memang benar jawapannya. Dan tak ada sekelumit pun dalam, ya, hatinya Nabi Musa AS kesombongan, kerana dia adalah Rasul. Ya. Dan dia memang Rasul diutuskan di tengah Bani Israel, dan dia adalah Rasul yang mendapat kitab, dan dia adalah Rasul yang paling utama, min ulul azmi. Nampak tak? Min ulul azmi, dan dia adalah Rasul yang disebut paling banyak dalam Quran, paling banyak dalam surah, paling banyak biografinya. Masya Allah. Tapi Allah tegur Nabi Musa AS sebagai pelajaran ibrah bagi kita. Ya, dalam kisah perjalanannya menuntut ilmu dengan Khidir AS yang sangat menakjubkan itu, kisah yang sangat misteri. Ya, tapi bila telah didedahkan rahsianya, barulah kita tahu betapa maha benarnya Allah Ta'ala, maha, ya, luas ilmunya, tak bertepi. Ya, Allah Ta'ala, ya, Al-Alim, ilmu Allah Ta'ala ni, ya, tak terjangkau oleh makhluk. Ya, kita ini fakir, maka bersyukurlah Allah kurniakan kita sedikit daripada sekian banyak ilmu. Ya, dan ingat Allah sebut kita ini wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Dan tidaklah kamu itu diberikan ilmu mereka sedikit. Sedikit. Seperti tadi, titisan air daripada lautan. Apa nak dibangga? Ada gelar doktor ke, profesor ke? Ya, apa gelar saja. Jadilah seperti resam padi. Orang tu buat resam, betul kan? Makin berisi, makin tunduk. Tu tawaduk, humble. Ya, steady, relax aja. Macam para ulama kita, ulama yang rabbani, Masya Allah, alim. Kalau dia bagi gelar syekh tak, dia kata, ya aku juga seperti kamu, talibul ilm. Masya Allah. Padahal, tok syekh. Kita ni yang belum syekh lagi dah belagak rasa syekh, hafal sikit hadis. Dia belajar sikit melalui YouTube dan sebagainya, dah rasa tok guru. Wal-iyazubillah. Semoga Allah menjauhkan kita daripada sifat-sifat tersebut. Dan sentiasa menjadikan kita orang yang menuntut ilmu, sentiasa merasakan diri kita sebagai penuntut ilmu. Maka selamatlah kita. Jangan sombong, jangan dengki. Ya, berjalanlah. Tunaikan amanah. Baik. Yang ke-8. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Kursi Allah meliputi langit dan bumi. Ya, dan dalam tafsir, ini tentang salah satu akidah, yaitu kursi Allah. Ya, sebab itu dinamakan ayatul kursi.
Apakah makhluk yang paling besar di atas ciptaan Allah ni? Allah cipta makhluk apa yang paling besar? Kursi. Bukan. Arash. Arash tu makhluk ciptaan Allah yang paling besar. Dan di antara salah satu ciptaan Allah Ta'ala yang Allah ciptakan langsung dengan kedua tangannya. Tidak dengan cara kun fayakun. Kita dah sebut. Ada beberapa ciptaan Allah Ta'ala yang diistimewakan berdasarkan hadis. Berbanding dengan ciptaan-ciptaannya yang lain. Satu, Allah ciptakan Adam AS dengan kedua tangannya. Kemudian dah selesai semua sekali, barulah kun fayakun. Kedua adalah syurga. Yang ketiga ni. Yang ketiga adalah arash Allah Ta'ala. Arash Allah Ta'ala itu dipikul oleh berapa malaikat? 8 malaikat. Yang malaikat itu begitu besar sekali sehingga disebut perjalanan daripada telinganya ke bahunya ratusan tahun. Kalau tak silap 70 tahun 70 tahun ataupun ratusan tahun. Oh, Masya Allah. Betapa besarnya. Kalau tak silap nanti di kemudian hari ya, akan dipikul oleh 4 malaikat. 4 kemudian jadi 8. Ya, nanti kita tengok balik disebut. Dan nak dibandingkan dengan arash dengan kursi ibarat apa? Kursi itu ibarat cincin yang dilempar di gurun yang luas. Besarnya arash tu. Tapi kursi itu sendiri dah besar. Masya Allah. Macam mana nak visualize, macam mana nak imagine? You cannot imagine. Because this is ghaibiyat. Just imani saja. Ada rosak di kalam ni, dia mula visualize. Tak mungkin Allah istiwa ala arsh. Macam kita juga ni duduk ni atas yang sana macam raja. Sama. Apa nafikan? Allah bukan istiwa ni, istaula, memerintah. Habis sebelum tu Allah tak memerintah. Senang bantahan. Awak terus. Berdasarkan sangkaan-sangkaan dia je. Ni, dia tashbih dulu. Dia rosaknya cara pemikiran ahli kalam. Kita ni pelik biar ajaib. Nak ikut ahli kalam ke nak ikut kalam Allah? Nak ikut Rasulullah SAW ke nak ikut Aristotle? Sulitnya. Ya Allah, kenapalah mereka jatuh ke situ? Keluarlah segera. Balik kepada pengajaran. It's not too late yet. You still have ample time. More than enough for you to retreat. Still you have time to retreat. Boleh reverse balik? Ya, boleh lagi. Selama di dunia, you can reverse. Ya. Walaupun pepatah Melayu kata telajak perahu boleh diundur, telajak bicara tak boleh diundur. Itu betul lah. Tapi still boleh diundur, taubat. Boleh. Telajak bicara binasa. Binasa. Tapi still boleh menyesal dan bertaubat, minta maaf. Sorry lah, saya terkata awak sikit. Tapi hati yang tercela, remembered forever. Dah ada parut. Betul kan? Tak bagus dah. Sebelum tu very good, very close, friendly. Masya Allah, baik. Tapi asbab satu perkataan, terguris hati kawan tu. Walaupun on surface, secara zahir nampak baik, tapi hati tak sama lagi. Kecintaan dan kemesraan seperti dulu. Sebab tu Nabi SAW ajar kita berhati-hati. Beware. Ni, refrain your tongue. Tongue management is very important, especially nowadays. And, ditambah pula dengan lisan. Ni, by our writing. Beware, restrain your hand and your mouth, both. Ini paling cabaran paling besar. Masya Allah. Kecuali digunakan untuk perkara yang mendatangkan manfaat. Semoga Allah menjaga lisan dan tulisan kita, agar apa yang kita ucapkan itu mendatangkan manfaat di negeri akhirat, manfaat di dunia. Jadi kursi adalah tempat pijakan dua kaki Allah Ta'ala dan arash. Ya, tempat Allah istiwa. Ini kalau tak belajar ilmu akidah terkejut ni. Allah memiliki kaki. Sudah. Jadi ini ada perkara-perkara yang hendaknya kita belajar. Sebab tu perkara ini kita akan temui dalam kajian-kajian akidah salaf. Kerana kitab-kitab para ulama salaf menjelaskannya. Kerana itu berdasarkan hadis-hadis yang sahih, bukan dhaif. Maka imani. Ya. Allah tak kali-kali takkan sama dengan kita, dan yang menjelaskan tentang Allah Ta'ala dia sendiri yang jelaskan. Maka apa hak kita untuk menafikan? Apa hak kita untuk menolak? Dan Nabi SAW menjelaskan seperti itu juga. Apa hak kita untuk menolak Nabi SAW? Mengaku pengikut Nabi SAW, tapi menyelisih Nabi SAW dalam bab ini. Masuk akal tak? Ni orang yang ada kontradik, personality conflict. Lisan kata ikut Nabi SAW, tapi perbuatan opposite. Jadi orang seperti dia, something wrong with this particular person. Dia ada personality conflict, personality identity as a Muslim. Masya Allah, orang ni kena counsel, kena jumpa psychotherapist, therapist to recalibrate, to reposition. Kena buat alignment, kena buat attunement, put back on track. Bagaimana? Buang waham dia tu, masukkan keyakinan. Qala Allah wa qala Rasul.
Masya Allah. Nak kena buat detox, kena buat apa, kena vaksin dia. Bukan kena vaksin. Ini kena take out terus. Ya, replace, kena buat replacement. Buang racun tu. Ya. Ibaratnya macam kita darah kita kotor kena bekam. Sedut dia, keluar darah kotor. Bersih. Lega lapar. Masya Allah, luas je. Macam tu. Nak bagi faham. Kalimah yang ke-9. Wala ya'uduhu hifzuhuma. Dan Allah tidak merasa berat memelihara keduanya. Ya. Allah tidak ada langsung. Dia rasa kepayahan untuk menjaga, mengurus seluruh alam ciptaannya ini. Langit tengok tu. Kalau baik timbangan, tak tahulah berapa berat. Tak ada penimang yang boleh timbang. Betul kan? Seluas mata memandang. Tak tahu mana awal, mana tepi. Tak ada tiang. And yet, 7 layers. Each layers, ketebalan dia berapa? 500 tahun perjalanan. Betapa jauhnya, betapa tebalnya. Satu layer ke satu layer pula 500 tahun perjalanan. Kali ya. 7 kali 500 kali 500 tahun. Berapa tu? Ya Allah. Daripada permukaan bumi pergi pula ke langit 500 tahun juga. Tahun perjalanan. Umur manusia tak ada yang sampai tu. Umur Nabi SAW 60 tahun je. Naik ke atas sampai mati dah. Belum sempat sampai layer yang pertama. Dah balance je lagi 440 tahun. Dah umur kalau 60 tahun. Masya Allah. Tak terjangkau dia di akal. Tak terjangkau. Itu baru alam ciptaan yang kita nampak. Apatah lagi nanti kita masuk syurga. Lagi tak dapat digambarkan. Sebab syurga itu lebih agung, lebih indah daripada langit, bumi. Sebab syurga, di situ kita akan bertemu dengan Allah Ta'ala. Ya Allah. Indahnya kalau kita beriman dengan caranya yang diajar oleh Allah, yang diajar oleh Nabi SAW. Very loud and clear. Crystal clear. Kalau cara mengenal Allah menerusi Quran dan hadis ni macam ni. Transparent, terang, jelas. Loud and clear, sejuk mata memandang. Kalau ikut cara ahli kalam macam ni. Ni. Apa nampak? Berkeladak. Nak menyelam pun tak nampak jalan. Walaupun short distance. Padahal benda tu depan mata je. Yang ini very clear. Nampak tak? Ni analogi yang sangat jelas. Mudah tak faham? Very clear. So why you are choosing wrong method, wrong direction? Kembalilah kepada cara yang diajar oleh Allah Ta'ala sendiri, oleh Nabi SAW. Wala ya'uduhu hifzuhuma. Allah tidak merasa berat memelihara keduanya. Allah Maha berbuat. Tidak ada satu pun yang sulit bagi Allah. Ahli kalam dia kata, takkan Allah ni sekejap turun sana, pergi sini. Kasar aja perkataan dia. Dia kata apa? Puak-puak ni kata nanti langit itu akan hancur, bertabrakan. Kemana Allah pergi? Kan mereka mengatakan Allah fis sama. Dia guna akal dia. Allah dia Maha berbuat, dia boleh buat apa saja. Tengok Allah Ta'ala memperkenankan. Allah sentiasa sibuk dalam urusannya. Berapa jutaan manusia angkat tangan minta pada Allah pada waktu yang berbeza, pada waktu yang bersamaan. Semuanya Allah sempurnakan, tunaikan. Allah Maha berbuat. Jangan kita letakkan Allah tu macam kita. Dia rosak di kalam ni. Sebab tu belajar ilmu kalam ni binasa terus. Sebab tu para ulama dulu larang. Bahkan ramai ahli kalam menyesal bertaubat. Seperti siapa? Fakhruddin Ar-Razi, pengarang kitab Mafatihul Ghaib. Al-Imam Al-Juwaini akhirnya kembali kepada jalan salah. Imam Ghazali rahimahullah pun kembali. Tengok, banyak para ulama salah, para ulama dulu yang berkecimpung dalam ilmu kalam akhirnya menyesal bertaubat. Berjalan di atas fitrahnya. Orang-orang yang menolak Allah fis sama, tapi bila dia berceramah tangan dia macam ni, dia tunjuk atas. Nampak tak? Tangan dia sendiri tu menjadi saksi menolak ucapan dia tu. Allah musta'an. Semoga Allah memberikan hidayah. Tempat Allah, tempat kita memohon hidayah. Sebab itu teguh, berjalanlah di atas jalan sahih. Tengok, kita faham ayat kursi ni pun dah selamat. Betul kan? Di sisi apa? Di sisi kita kenal Allah Ta'ala. Ma'rifatullah al-haq. Allah tak berat memelihara segala ciptaannya. Langit ini, matahari, bukan satu matahari ada. Tak tahu, tak terhitung. Tu yang ada di kosmos tu. Alam apa itu belajar ilmu meteorologi pula, alam kosmologi, ilmu kosmologi tu tentang planet-planet, Bima Sakti, bintangnya satu bab, planet saja yang kita belajar ilmu sains. Berapa banyak planet? Matahari, bumi, bulan, Jupiter, Plato, Saturn, Jupiter, apa lagi? Neptune, Marikh, Zuhal, macam-macam lagi. Ada planet baru pula dijumpai. Semua duduk dalam manzilah yang telah tetap. Ada besar, ada kecil. Ada apa lingkaran pula pada dia.
Itu belum lagi planet lain yang tak terhitung banyaknya. Tak satu pun menyelisihi jalannya. Taat patuh pada perintah Allah. Tak ada satu pun gugur. Kalau satu planet tu jatuh, langgar bumi hancur terus, kecil. Planet lain besar-besar semua. Kecuali Pluto kecil marih kecil pada bumi. Tapi kecil-kecil dia pun kalau dia jatuh dengan kelajuan, hancur bumi. Masya Allah. Meteor yang jatuh tu. Ya. Tapi dia tak sempat jatuh ke bumi, dia dah pecah, bertaburan, berderai. Dengan kelajuan yang sangat cepat, gesiran yang sangat panas, akhirnya dia tengok Allah atur. Belum sampai masanya, bumi akan dihancurkan. Allah dia maha berkuasa atas segala sesuatu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Fa'alul lima yurid. Baik, kalimah yang ke-10. Wa huwal aliyyul azim, dan Allah maha tinggi lagi maha besar. Ini nak sebab apa? Allah pisama, Allah maha tinggi. Allah yang sifatkan diri dia, dia maha tinggi. Dia istiwa alal arsh, fis sama. Siapa kita tiba-tiba nak nafikan? Kemudian buat pula soalan yang Nabi SAW tak buat soalan, para sahabat pun tak buat soalan. Oh, kalau gitu kita telah menetapkan tempat. Oh, kalau begitu kita telah menetapkan arah. Allah tu di mana? Ini bahasa, bukan bahasa salah. Ini bahasa ahli kalam yang telah terkena racun Aristotle. Sebab Aristotle 10 kategoris, salah satunya adalah had, arah, jihad. Jihad, arah. Dia belajar 10 kategoris tu untuk ilmu fizik. Dia pergi letak aplikasinya dalam ilmu metafizik. Bosak. Biasa. Ajaib ni, wahai orang yang berpegang dengan ilmu kalam. Tinggalkanlah, tak akan membawa kamu kepada mana. Haywire and you are going nowhere. You will not arrive at the destination. Designated destination. You will go everywhere. Jadi tak tentu arah. Tak sampai. Ya, akhirnya kebingungan. Sebagaimana yang telah berlaku pada ulama-ulama tadi. Bingung mereka. Seperti Al-Imam Al-Juwaini rahimahullah. Dia kata Allah itu istiwa, itu istaula. Lalu murid Al-Hamdani rahimahullah tanya dia, bagaimana kami nak menafikan hati kami yang mengatakan Allah itu fisama, ketika doa kami angkat ke langit. Soalan Al-Hamdani itu telah membuat aku bingung. Bingung, tu dia jawab. Betul kan? Mulut kata Allah itu berada di mana-mana. Tidak bertempat bagai-bagai, tidak kiri, tidak kanan. Allah mawujud bila makan. Itu semua bahasa-bahasa ahli kalam tu. Aristotle semua bahasa tu. Bagaimana nak menafikan hati kami ni yang sentiasa cenderung mengatakan Allah tu fisama. Jadi kebingungan, pening kepala dia. Akhirnya dia pun bertaubat. Akhirnya dia pun menetapkan Allah. Dia tulis satu kitab, kalau tak silap, Isbat Al-Ulu. Tentang Allah itu ulu fis sama. Pelajaran ada depan mata. Proven, authentic history itu. Kenapa masih lagi degil ikut jalan yang salah? Padahal pemuka kamu tu pun dah bertaubat. Al-Imam Al-Jawaini rahimahullah. Siapa tak kenal? Guru kepada Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Ya, Masya Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Baik, inilah dia. Ya, Allah Ta'ala maha tinggi lagi maha agung, maha besar. Ya, jadi kesimpulan ayat ini menjelaskan salah satu perkara penting, hal yang berkaitan dengan menetapkan nama-nama dan sifat Allah hendaklah dijauhkan daripadanya, yaitu mentashbihkan Allah dengan makhluk dan mentakyifkan Allah, membagaimanakan. Dan itu adalah dipelajari secara terperinci dalam bab yang berkaitan dengan asma' wa sifat. Baik, kita berhenti dulu takat ini. Jadi uraian kita zikir pada malam ini adalah iaitu hal yang berkaitan dengan ayatul kursi. InsyaAllah panjang umur, kita akan sambung untuk menyelesaikannya, iaitu tentang 3 surah yang Nabi SAW perintahkan untuk kita membacanya, yang dikenali sebagai 3 kun. Ya, kemudian yang terakhir adalah zikir khusus pada solat subuh. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah Ta'ala menetapkan kita istiqamah di atas jalannya yaitu manhaj para salafus soleh. Itulah jalan yang kita diwajibkan untuk berjalan di atasnya, sebagaimana sabda Nabi SAW, ma ana alaihi wa ashabi, aku dan para sahabatnya berjalan di atasnya. Ya, yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam surah At-Taubah ayat 100. Ya, yaitu as-sabiqun al-awwalun ila akhiril ayat. Inilah dalil-dalil yang terang lagi jelas, tak terbantahkan kewajiban berjalan di atas agama ini secara keseluruhannya, sempurna di atas manhajnya salaf, yaitu manhaj nubuwah, ma ana alaihi wa ashabi, teguh, tetap, tak tergoyahkan, terus berjalan. Proceed, you will arrive at the designated destination yang telah Allah tetapkan, iaitu jalan ke redha Allah, masuk syurga. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya milik Allah. Ya, alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kekurangan kesilapan minta maaf ya kerana terlajak waktu. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.